Tak ada lah kat muka lah. Nak play bad boy. Faya, terbuka F2 F4 Faya. Terbuka F2 F4. Haa. Ada tak latih? Mi, kuah ke dah baru? Suara kuah capture tu. Okay, welcome to my live. Oh guys, welcome to my my channel. Welcome to this actual. Oh, abang nak tengok chat, abang kena tengok dekat gua screen tadi. Dia nampak chat. Screen tadi buka OBS ya. Open your OBS. Buka screen OBS sekejap. Nak ada orang check tak? Oh, tak ada apa lagi. Cuba kau check balik. Baik, buat bodoh kau tu. Gerik je. Kan? Nampak check balik. Kau dua tu memang kau tak nampak check. Macam mana orang boleh nampak dekat tu? Tak check. Cuba kau tulis apa-apa. Tag, tag. Hai semua je. Hai. Semua. Sekejap, sekejap. Mi nak buang. Nak buang skrin belakang tak perlu. Fullkan skrin background. Dia pun nampak mesej kau buat. Payah. Takde lah. Top chat. Live chat. Oh, all live chat. Takde. Mungkin dari, mungkin dia set sebab kan baru je buka. Buat cakap hi. Tak hi nak buat. Lambat sikit kot. Kau duduk bawah. Kau scroll bawah. Ya. Nak tambah hi lagi. Oh. Ada. Ada. Ayo. Eh. Ha. Dia keluar ni. Dia. Sini. Dia tak nampak sebab check rate and jap ni tu kecilkan dia ni tak lain. Oh, okey. Oh ini ni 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 tak nak kecil ni. Ni bosan sangat dia punya check buat play play break ni. Ni tak payah. Ni tak payah. Ni dia boleh duduk bawah, duduk dekat. Besarnya dia punya ni. Dia kecil kan dia? Boleh. Tapi Umi, bukannya kita buat boleh letak chat ni dekat tempat dekat screen buat juga. Buat-buat cakap ni, dia orang dengar tak? Just speak. Hai, apa yang dengar eh? Ya. Hai, we are testing a live play. Kau tengok border dia okey dah ya? Okey. Ha? We are testing and live. Tak payah pakai mikrofon pun. Live tak? Tak nampak tak dia lepak live? You
alive. Sekejap. Hello? Sekejap. Chat ni dekat luar. Boleh tak boleh dekat luar kalau chat ni tak keluar. I mean you cannot exit the chat. Kalau boleh main sini, tapi kalau kau buka screen, if you open the screen, chat kau tak nampak lah. Oh, boleh tengok chat daripada sini sekejap? Ah, kau boleh tengok chat kat situ. Yes, yes, that's your right. Okay, so guys, I died. Sorry, guys. Oh, okay. Escape. Skip. Mana mau? Hello. Dengar apa ya? Takkan tak dengar? Yeah. Dia capture ke tak? Dia firm dia tag. Oh, tapi tadi masa buat cakap tu dengar. Lagging. Kill this. What? Dekat ke skema tu? Jangan biar-biar. Dekat ke skema.
jelah apa-apa. Hello, welcome to Fuad Gaming. Daripada dia bazir masa main game, kita tengoklah dia main game sama-sama. Fuad ni memang dia suka main game. This is first time dia nak live stream. So bolehlah support dia. Komen apa-apa ke. Buat buang sound yang ni buat. Buang? Mari. Kalau tak dia double. Buat ni dia main game. Sekejap. Sekejap buat. Ha? Sikit sekejap. Sikit. Sikit minat tengok window mi. Window mi mana window mi? Sekejap. Raya, nampak tak Fuad? Tak buat. Okay, tengok buat screen. Okay, play balik. Apa screen? Kenapa tak buat? Yeay. Kenapa dah ikut je buat? Hey. In this life, I didn't talk that much, okay, please. I'm kind of a non-talker. Buat. Buat sikit, buat. Peace. Eh, terlampau pun, buat. Buat. Yeah. Peace, buat. Kejap. In. You. Buat, peace. Kejap. Memang buat, tak nampak buat. Mi nampak buat. And you too. So as you guys know,
hate this ability. It's my favorite. Let me show how it, well, you don't know this thing. Let me show you how it works. Oh, sorry. So this is how it works. If you play on computer, you can, if you want to take someone, take here, look at this. Oh, I mean, this way. Look at this. Take him like that, and then... Well, it's kind of laggy here. I want to do it with more. A-L. Kali main full screen dia. Ha, dia tu. Dia tak nampak check tu. So dia kena tengok check dekat headset. Amin. So I finally kill somebody. So hard in lag. Sebab kena lag. Yeah. Tahu belum tunggu stream. Ingat susah banget dah stream. Sorry guys, it's hard for me to stream. I need to play and clean. Guys, come on! Super laggy. Jolly. Wow. Kalau tukar lah, tak nampak langsung susah. Susah sikit. Mencengok kening. Sorry guys, this is my first time playing, first time live here. Never actually live. It's
semangat lagi lah. Kenapa lagi ni? I want to buy a flash cannon. Guys, there's an update. Betul lah, lagi Umi. Tak lagi pun kita tengok. Ni Umi tengok ni, fuat yang lagi. Badan fuat lagi. No. The game is lagi. Mi boleh tak? Tak nak muka. Mata lah nak mata fuad dah lah. Tak lagi pun. Tak apa. Umi tak faham apa masalah lagi Umi. Umi macam stuck. Dia macam benda yang benda tu tak gerak. Tak gerak, gerak dia tu. Itu tak ada kaitan dengan ni Maya. Afwan, dia punya sistem apa lagi? Server tu. Screen me. Reset. Oh, Najwa join you. Mana Faya? Mana Kak Faya? Mana Kak Faya? Yeah, she's my she's my sis, my big sis. What happened to her? Why? Oh, anyway. Ew. God, where are you? There she is. She's called Lolomega. Kak, kau ada berapa friend? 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 Oppo. Oh, waktu. Tunggulah, kalau main duit baiki lah, tak sure lagi lah. Oh, sebab, sekejap, kat sini tulis satu je, viewers. Oh, Faya sebagai Faya viewers kot. Screen nampak clear. Tak, dekat screen maksud I mean the screen capture is very clear. The quality tu.
Sekejap nak leave masuk balik. Sekejap eh. Sekejap. Okay, so you leave dia keluar balik ya. Dia tak keluar terus situ, situ relax. But don't swear, don't swear. Because it's everyone is listening to you. Just when I swear. Nampak dia lepas. What? What did he say? Huh? Duo? Okay. I'll leave Duo. Tak panas pun kamera duduk sini. Kat komputer punya kamera jadi panas. You got, I will invite you. Farah Rainbow, invite you. Kamera ni, bila ni pakai panas. Komputer ni kamera, kamera lama ni. Webcam ni. Ibu webcam lah apa ni? Ni dia buruk. Itulah dia tak dan kapasiti komputer Umi ke. It have recounted. Dia terlalu tinggi. Dia macam untuk yang dia panas, dia panas. Dia rasa dia tak boleh terus sebab dia panas. Dia shut off sebab panas. Dia panas. Bau banyak sangat. Bau banyak sangat. Macam yang tu sejuk je. Ni sentuh lah ni. God, did you kill one? Tak panas pun. Maknanya dia punya haya. Tak ada bunyi kipas pun, CPU tu okey je. Ataupun dia panas sebab dia rekod. Kalau dia live stream je, dia tak panas ke. Rekod memang akan makan memori banyak dan makan guna maya. Tak apa, dia kan cuba kau lalu di belakang dia tu, kau pakai tudung, pakai ni. Tapi so far ni fokus kat muka Fuad je ni. Emang nampak muka Fuad je. Fuad, did you die already? I already died. Because it was too laggy. Oh, what's this? What is this thing? Quest. Oh, wait. Nak try tengok kau betul ni. Kak, how many friends are you have? Kak, in Roblox. Huh? Blue what? Huh? Duo? I already invite you just for, I will invite you back after I die. Where is it? Where's that guy? Come here. Come here, guy. Die. Finally die. You finally die. Kuat tengok kat chat. Yeah. I don't want. Oh, me. You touch invite, akak. Just wait. Yeah, accept. How many? Now stay.
really die in a monster. She don't understand. Masuk mi. Ada je. Kau where are you, kak? Mana bayar? Tak nampak pun. Oh, sorry. Kak pick live. Two live. Oh, man. Here it is. Ya, kak. Ni. Nampak ni. Tak besar itu. Mana? Besar. Tu kau faham. I did shift lock. Hey. Give me those slivey. I am your mother, you listen to me. You finally killed somebody. Mana bayar? Dudu? Atas. Nampak ni? Tu, dia tengah lagi tu. Ini, nampak ni? Yang kat atas, apa tu mouse ni? Apa mouse? Yang dekat, the pointy mouse. See this? Yeah, there. Wait, what? Huh? Oh, hey, I died. What? What? Hmm? What? Shit. Slick. Slick. Yeah? I didn't have mine. Nope. I don't know. Dia boleh play sound dalam produk. Ayahlah. Nanti bila allow nanti habis dia capture video. Audio. Dengar suara ke bayar. Hey, I died. Mi, live ni boleh end bila masa kan? Boleh. Dia tak safe pun. Nantilah. Mi tengah testing ni. Tak apa, kata je. Bagi aku bola. Buat tu keluar pada screen ke? Tak. Buat tu tak asset ke? Tak. Buat ada kat asset lagi? Ya. Yeah. You listen to me. Run away from! I can't run away! Ah! Paksa sebabkan Sri ni. Siapa take my wire charger putih? Hey! I am your mother. You're not my mother. What's that? Who's that? Wazowski. Me.
think I'm gonna. Why did you take a ball from me? How dare you? I'm so angry. Adieu. Viewers. Sebab mission dekat status. Siapa tu? Viewers. Kau belum ikut. I am not seeing that again. Kau ingat kan? Don't swear. No swearing thing. Wah, aku tak pusing tu. Buat jadi. Kau nak aku tengok reaction Wan. Kan. Wah, saya tak nak kursi. Umi, janganlah kata buat sangat. Ada. Tak kata. Kenapa kau ketuk mikrofon? Sebab awak sangat overreacted, sorry. Slash of the willy. I think I'm stuck. Help! Stuck! Oh, there. Suara je lagi lu. Itulah, suara jelas. Tak ada bunyi macam seng ke. Internet main peranan ke. Berapa MBPS? Aku lagi wee. Oh. Oh, wee wee shit. Ini yang Ibi nak buat ni. Gini lah ayah. Oh. Kita nak buat gini lah kan. Mana game buat tu.
find. What's this? What's this? And player inside your rage, pairing strength and slows enemy boost your speed. What is this? Show me your phone. I am behave already in this year. Aku not ni. Finally, cikgu siapa? Cikgu Zainal? Cikgu sekolah lah. Yang dulu ke lama? Anyone could be watching you now. It's good actually, Faya. Yeah? Let me... I can pair what I'm looking. Where's that guy? Where's that fast guy? Kenapa lagi? Kenapa lagi? Kenapa lagi? To the single player just to see. High point, how, what are you playing right now? The story of Ellie. Hi. Ooh, here. Emoji. Oh, whatever. Ah! Oh no. Go, go, go! I am Krakiko! That's it. I'm going to. I'm going to. Expert. Hold on.
device is needing to tell. What? What do you mean? Brayden, what? Jadi yang tengok sekali bahaya Umi dengan What? Okay, let's play it. What the? What did I just say? Oh no! Yeah, and the channel is called It's Funny. I'm just doing this for fun. What are you seeing, look? But I'm hearing that in right here. I'm right here. I hear it right here. Yeah, is he not even hearing it? If you can. Can. Eh? Kau dengar tak? Ya, kita stop streaming eh. Bye-bye. Escape jap, escape jap. Dah. Eh, siap. Ya, stop, start dah. Stop streaming. Stop streaming, bukan stop recording. Stop streaming. Oh, stop streaming. Okay, stop streaming jap.